بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير إبتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين <applause> Wa ilham al-malaikat al-mukarrabin birahmatika ya arham al-rahimin walhamdulillahi alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita dapat berjumpa kembali dalam keadaan sihat walafiyah. Dan Alhamdulillah saya baru saja sampai rumah daripada Masjid Abdul Razak Dan insyaAllah sekarang kita akan mulakan kita punya kuliah insyaAllah ya? Baik, Bismillahirrahmanirrahim bagi para jemaah yang ada menanyakan kepada saya kenapa hari ini kuliah Maghrib tak ada live streaming ya. Ha, baik kuliah Maghrib Masjid Abdul Razak saya buat rekod para jemaah sekalian dia. Saya telah buat recording jadi insya-Allah sebentar lagi akan saya uh, insya-Allah sebentar lagi murid saya akan bantu saya untuk upload recording tersebut. Baik. Bismillahirrahmanirrahim sampailah kita kepada pembahasan faedah yang keempat ya berkenaan tentang bulan Ramadan diperjelaskan berkeinginan faedah yang keempat berkeinginan agar bulan Ramadan cepat berlalu apa maksudnya ya al-imam ibnu hajar radhiyallahu an berkata Be berkeinginan agar bulan Ramadan cepat berlalu hukumnya adalah haram dan termasuk dalam kategori dosa-dosa besar sedangkan bangga dengan kedatangan bulan Ramadan maka pahalanya adalah syurga. Ah ha, maksudnya apa para jemaah sekalian ya? Ada orang memperjelaskan, ada orang mempunyai kefahaman bahawasanya bulan Ramadan ni ala datang lagi bulan Ramadan aku dah nak kena puasa dah nak kena sibuk-sibuk apa aa, apa buat persiapan untuk nak masuk bulan Syawal dan sebagainya ha, ini adalah satu fahaman keterangan yang keliru para jemaah sekalian Kenapa saya mengatakan keliru sebab kita apabila datang bulan Ramadan, bulan ganjaran, bulan yang dilipat kali gandakan oleh Allah Taala amal ibadah kita, maka seharusnya kita satu gembira, ya. Yang paling utama sekali, yang pertama bukan gembira, tapi apa? Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana datang bulan Ramadan. Yang kedua pula kita perlu gembira para jemaah sekalian ya dengan datangnya bulan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala buka semua pintu syurga, tutup semua pintu neraka dan dirantai diikat semua syaitan. Sampai-sampai dalam hadis diperjelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya di syurga itu terdapat banyak pintu. Al jannatu laha abwab. Babun yuqalu lahu ar-rayyan. لا يدخلها الا صائمون apa maksudnya ni para jemaah sekalian syurga itu terdapat banyak pintu ya salah satu daripada pintu-pintu tersebut dinamakan pintu ar-rayyan maka tidak ada yang akan masuk ke syurga melalui pintu ar-rayyan kecuali orang-orang yang berpuasa Ha, maka begitulah dia kita sebagai orang yang beriman seharusnya apa gembira dengan datangnya bulan Ramadan bulan Al-Quran bulan Lailatul Qadar sampai-sampai diperjelaskan makanan yang kita akan makan untuk berbuka puasa iftar dan juga makanan yang akan kita makan untuk apa nama untuk sahur ya itu makanan tersebut bertasbihkan untuk kita Ha, tengok pada jemaah sekalian dia ya? Begitu besar sekali Fadilat ganjaran orang-orang yang apa? Yang berpuasa ha, Baik itu faedah yang kelima Baik, uh, itu faedah yang keempat. Bagaimana pula faedah yang kelima para jemaah sekalian diperjelaskan? Persiapan menyambut kedatangan bulan Ramadan. Ha, ini banyak penerangan para alim ulama ya. Mereka memperjelaskan apa? Para ulama berkata, persiapan yang selayaknya dilakukan oleh setiap muslim dan muslimah iaitu orang Islam dalam menyambut kedatangan bulan Ramadan yang pertama salah satu daripadanya satu menghilangkan seluruh pencegah turunnya rahmat dan ampunan Allah taala terhadap dirinya di antaranya iaitu derhaka kepada ibu bapa, permusuhan dengan saudaranya dan yang sesama muslim, ya, orang suka minum arak, melakukan perbuatan riba, sifat sombong dan lain-lainnya. Walhasil para jemaah sekalian, apa maksud nombor satu ni? Kita perlu sedar diri kita. Ini bulan yang mana Allah Ta'ala ampunkan semua dosa-dosa kita. Maka jangan sampai kita melakukan satu perkara. Yang mana perkara itu akan mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Ha, ini maksudnya para jemaah sekalian ya yang kedua pula memperbanyakkan niat-niat yang soleh ya niat-niat yang baik sangkaan-sangkaan yang baik atas seluruh amalan yang akan dilaksanakan ha ini dia para jemaah sekalian ya apa saja kita nak laksanakan di bulan Ramadan niat dengan kita apa bertakaruk kepada Allah taala. Kita nak kita nak bersihkan rumah kita. Ya maka kita niat sahaja aku bersihkan rumah aku kerana menyambut kedatangan bulan Ramadan. Ah ha, maka kita dapat pahala. Ya. Sahaja aku apa? Sah kita niat sahaja aku uh, apa nama uh, masak lauk ya kerana untuk menyambut bulan Ramadan, kerana untuk iftar nanti. Ah ha, maka kita niat seperti ini maka setiap apa amalan kita baik dia amalan yang berupa ta'abud ilallah amalan ibadah seperti solat, zikir, ngaji Quran ataupun amalan-amalan yang bukan ta'abud ilallah ya seperti apa mungkin kita Uh, alamak, alamat tingkap kita ni berabuk lah jadi sahaja aku niat bersihkan tingkap kerana menyambut datang bulan Ramadan sahaja aku cuci langsir ya gantung balik langsir ni biar nampak bersih kerana untuk menyambut bulan Ramadan ah begitulah niat yang baik para jemaah sekalian ya yeah? yang ketiga pula menjadikan bulan Ramadan tahun ini lebih baik dan lebih banyak amalannya daripada bulan Ramadan tahun-tahun yang lalu ah maksudnya bagaimana ni pula para jemaah sekalian ah begini kalau tahun yang lalu, mungkin kita beribadah pada Allah Ta'ala tapi ibadah kita tu apa? Ibadah kita tu lambat. Jadi pada tahun ini, berubah sikit para jemaah sekalian. Dengan datang bulan Ramadhan, semangat sikit ibadah pada Allah Ta'ala, ibadah pada tepat waktu ya dan mungkin pada tahun yang lalu kita ibadah sendirian tapi dengan datang bulan Ramadan ni semangat sikit kita beribadah bagaimana kita beribadah secara berjemaah ah mungkin pada tahun yang lalu Ramadan yang lalu kita mengaji al-Quran dengan kita mengaji al-Quran sikit-sikit uh, saja ya tapi kali ini kita cuba sedaya upaya untuk apa untuk kita mengaji al-Quran tambah banyak lagi ah ha, begitulah dia ya amal-amal ibadah kita kita tingkatkan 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 ah ha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah yang kelima pula iaitu menghadiri majlis-majlis taklim Minta maaf. Yang keempat, iaitu menjauhi teman-teman yang membuat diri, dirinya malas atau mencegahnya dalam melakukan amal ketaatan. Berarti apa? Kalau boleh datang bulan Ramadan ni mana? Kalau kita ada kawan-kawan uh, ataupun perkara-perkara ya event event ya yang mana ia boleh memberikan kita malas untuk ibadah ataupun lambat untuk ibadah pada Allah taala ha, kalau boleh kita jangan campur ni semua kita kurangkan event-event ni semua para jemaah sekalian ya cubalah kita ambil pelajaran dalam tempoh satu tahun ada 12 bulan maka satu bulan ini Ramadan cubalah kita jadikan satu bulan ini khas untuk Allah Subhanahu wa taala nah ha, begitu dia ya yang kelima pula para jemaah sekalian rajin-rajinkan diri kita untuk menghadiri majlis taklim. Majlis taklim macam mana? Okey, sekarang kita dalam keadaan COVID, ya. Jadi kita punya majlis-majlis mungkin kita akan mengadakan apa? Secara apa? Uh, secara online. Ha, jadi kita hadirlah secara online. Ah ha, begitulah dia. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Baik, seterusnya para jemaah sekalian, sekarang kita nak masuk tentang hukum-hukum puasa. Ha, ya hukum-hukum puasa diperjelaskan di dalam kitab kita ini ya Habib kita ini pengarang kitab kita ini iaitu Habib Muhammad uh, apa uh, Muhammad Amin Ibnu Syekh Abu Bakar bin Salim muridnya Al Habib Zain bin Sumit ya tawallallahu umruhu fi wal afiyah memperjelaskan apa para jemaah sekalian ya hukum puasa tu ada empat yang pertama ia terbagi kepada enam perkara Ha, ya. Yeah? Ia yeah, terbagi kepada enam perkara dan enam perkara ni adalah hukum apa? Hukum puasa yang wajib. Ha, mesti buat, tak buat dosa pada jemaah sekalian. Ya. Yeah? Bagaimana ada enam ada enam hmm, perkara ya, yeah? hukum yang wajib ber, hukum yang wajib berpuasa. Pertama, seperti apa kita tahu apabila datang bulan Ramadan maka wajib kita puasa. Ya. Yeah? Yang kedua adalah puasa qadak. Ha, jangan kita tinggalkan. Mungkin kalau tahun lepas ada mungkin kita terlepas-terlepas puasa ke lain dengan bab uzur pada jemaah sekalian. Uzur bagi orang perempuan tu ada excuse. Kita orang lelaki. Ha, qadak cepat-cepat. Ya. Yang ketiga pula puasa kafarah Kafarah di sini apa para jemaah sekalian Yang disebut dengan kafarah zihar Apa, kafar, apa kafarah zihar Iaitu si suami memper, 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 memperumpamakan Istrinya dengan salah seorang mahramnya Contoh Si suami Ya namanya Hassan Berkata kepada istrinya Yang nama istrinya Maimunah Contoh katakan bukan nama istri saya Maimunah kau kang kan dengar bini aku marah pula. Ya, dijelaskan apa? Eh eh muka awak sama macam muka mak kita. Ha ni dia. Ini zihar. Para ini namanya kafarah zihar para jemaah sekalian Ya, Ha maka dia wajib berpuasa ya yeah, lah tu maksudnya ya yeah. maksudnya apa kita tak boleh menghina orang tak boleh para jemaah sekalian kita tak boleh samakan orang tu dengan dengan mak kita ke tak boleh ha ya yeah. tak boleh para jemaah sekalian ha tapi kalau kita samakan dengan kebaikan boleh ya yeah. kebaikan macam mana para jemaah sekalian contoh eh awak masak asam pedas ha uh -huh. eh dulu mak kita pun masak gini tau sedap pandai awak oh, masak suka kita ah gini boleh tak apa tapi dia kan, awak ni, ya, PL perangai awak, saya tengok, monyet kat zoo tu lagi baik. Ah ha, ini tak boleh pada jemaah sekalian. Haram ini. Ha, tak boleh suka-suka Para jemaah sekalian, ya. Ah, ha, begitulah dia. Ah, ha, yang keempat pula dia jelaskan apa? Puasa sebagai ganti membayar dam, iaitu denda haji atau umrah Ah, ha, orang tu melaksanakan haji melaksanakan umrah jadi dia punya puasa tu dia kena dam Ha, ya. Dia, dia denda dia tu nak menjelaskan dia punya denda tu, nak nak selesaikan denda tu dia kena puasa para jemaah sekalian. Ha, tu dia. Ya. Saya rasa bab puasa ni para jemaah boleh rujuk kepada aa, kepada apa nama kepada aa, kuliah tafsir kita tiap-tiap hari Ahad tak tak salah saya dua atau tiga minggu yang lalu. Saya dah jelaskan ya sesuai dengan ayat al-Quran dalam surah al-Baqarah tersebut. Nah, ya. Yang kelima pula para jemaah sekalian, puasa sebelum solat sunat istisqa apabila diperintahkan oleh pemerintah yang berkuasa. Ha, contoh, ya contoh, ya. Apabila terjadi sesuatu perkara, akhirnya uh, katakanlah mufti negara kita Singapura memperjelaskan apa ha, semua umat Islam diwajibkan untuk puasa uh, untuk puasa sebelum melaksanakan solat sunat istisqa. Istisqa ni apa para jemaah sekalian? Istisqa adalah solat sunat mohon hujan dari Allah Taala. Ha ya ha, tapi ini pun apa kita tak boleh suka-suka buat. Dia akan jadi wajib apabila ada orang yang berkuasa ke atas diri kita. Contoh seperti mufti negara kita Singapura. Dialah menjadi ketua uh, umat Islam di negara kita Singapura, maka kalau dia mengeluarkan perintah wajib kita ikut. Ya, wajib kita ikut. Ah ha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah ya, wajib kita ikut. Ah ha. Perintah yang bagaimana? Ya, perintah yang sudah terang seorang mufti itu dia akan mengeluarkan perintah perintah tentang tentang apa? Tentang agama. Ha. Ini kita kena tahu para jemaah sekalian ya. Hmm. Ustaz, kalau tuan mufti itu Uh, dia apa mengeluarkan fatwa yang mana fatwanya itu itu uh, suruh kita seperti apa uh, semua umat Islam tak boleh sembahyang ini tak ini salah lah para jemaah sekalian kan dia ah ya ah ini salah solat wajib jadi yang dimaksudkan di sini adalah apa Tuan Mufti memerintahkan kita untuk kita melakukan ibadah yang mana ibadah tersebut Ya Akan memberikan keisafat Keinsafan kepada kita Akan memperdekatkan diri kita Kepada Allah Ta'ala Maka hukumnya wajib ha, Begitu dia para jemaah sekalian Sama juga Kalaulah Tuan Mufti kita memperjelaskan apa Haa, Saya sebab apa uh, Tuan Mufti kan selalu tiap-tiap tahun kan Kita kan dengar dekat radio Nanti Tuan Mufti akan apa Memberikan pengumuman Ya untuk uh, bila puasa bila hari raya maka apabila tuan mufti sudah membuat pengumuman wajib kita patuh walaupun katakanlah contoh tak sesuai dengan kalender tapi tuan mufti sudah jelaskan besok wajib puasa. Maka wajib kita puasa, tak boleh tak boleh suka-suka. Besok hari raya. Maka besok hari raya. Oh tak ada saya tak nak ikut fatwa uh, mufti uh, uh, negara kita di Singapura. Saya nak ikut fatwa negeri uh, Malaysia, negeri Indonesia. Boleh tak? Tak boleh. Sebab apa? Kita berada pada negara kita Singapura. Ah ha, ya kalau hari raya haji kalau lah katakan umat Islam yang melaksanakan ibadah haji di Saudi sudah wukuf haji tak semestinya kita pun haji kita pun hari raya tidak kita kena ikut fatwa mufti kita sini dalam. ah ha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah ya puasa yang wajib pula lagi satu apa yang keenam iaitu puasa nazar nazar ni sumpah apa jemaah sekalian ya nazar bagaimana ya jika bernazar untuk puasa sunat maka hukumnya puasanya menjadi wajib contoh katakan contoh katakan alamak anak saya ni belajar kat luar negeri tau habis tengah covid ni tau macam mana ni dia tak balik-balik ni ha, saya bernazar lah kalau lah katakan anak saya balik ya selamat ya saya nak puasa 3 hari ha, maka bila anak dia balik dia wajib puasa 3 hari wajib kalau dia tak, dia tak puasa tiga hari dosa dia para jemaah sekalian ha itulah dia yang dinamakan dasar ya baik itu enam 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 macam puasa yang dihukumkan wajib hmm. macam mana pula puasa itu dihukumkan sunnah ha ni dia ya dihukumkan sunnah diperjelaskan terbagi kepada tiga bahagian yang pertama, puasa yang disunatkan setiap setahun sekali seperti puasa pada hari Arafah. Ha, ya, puasa pada hari Arafah, hari Arafah. Ha, biasanya para jemaah sekalian ya, di rumah saya biasanya kalau menya, kalau malam hari raya haji Ya, ha, ya kan biasa apa masuk maghrib kita kan nanti baca takbir Ha, tapi sebelum tu kan kita kan puasa. Ah ha, tu dia para jemaah sekalian, itulah yang dinamakan puasa Yaumul Arafah. Ah disunahkan kita bila buat bila puasa hari Arafah ya petangnya tu kita kita baca doa Arafah. Ah ha, sunnah hukumnya ya. Tapi uh, sekarang Covid kita tak dapat nak buatlah para jemaah sekalian ya. Ah ha, tak tahulah macam mana mudah-mudahan ya kalau Allah Subhanahu Wa Taala apa nama uh, takdirkan dia tahu-tahu covid pun tak ada lagi ah ha, bolehlah kita buat lagi insyaallah majlis ya ah ha, begitu dia apa lagi puasa sunat pada jemaah sekalian iaitu puasa ayyamus sid katanya ayyamus sid tu apa puasa 6 hari pada bulan apa bulan syawal ah ha, ya puasa 6 hari pada bulan syawal ni sunat 6 hari bagaimana satu syawal tak boleh puasa haram hukumnya haram hukumnya ya tak boleh puasa ya jadi bila kita boleh puasa di bulan syawal ha, pada tanggal 2 syawal ha, itu kita dah boleh start puasa 6 lah ya awak nak puasa syawal 2 tanggal 2 syawal puasa 3 tak puasa 4 saya puasa 5 tak puasa 6 boleh tak lat-lat gitu boleh yang penting dia 6 hari dia tak perlu ber, dia tak perlu berturut-turut kalau nak berturut-turut pun boleh juga tak jadi masalah para jemaah sekalian ya ha. Apa lagi puasa sunat? Iaitu puasa pada tanggal 9 Muharram dan pada tanggal 10 Muharram. Ini puasa setanggal 9 disebut dengan apa? Puasa Tasu'ah. Ha, kalau tanggal 10 disebut dengan puasa Ashurah selalu orang masak bubur Ashurah betul tak? Ah ha, tu dia para jemaah sekalian ya. ha, masya-Allah ya. Nanti insya-Allah ada juga keterangan-keterangan tentang puasa pada bulan Muharram nanti insya-Allah pada sampai waktunya kita kongsi bersama nanti insya-Allah ya baik seterusnya para jemaah sekalian puasa sunat yang kedua pula adalah apa disunatkan kita puasa pada setiap bulan ya pada setiap bulan ha. Fatimah tu zahra Zahra Taruh gula sikit pakai sudu ni taruh trispon sikit pahit sangatlah Puasa yang disunatkan setiap bulan sekali ya, seperti mana puasa pertengahan bulan iaitu puasa tanggal 13, 14, 15 dari bulan Islam yang disebut dengan Ayyamul Bid. Haa, puasa putih para jemaah sekalian ya. Dan puasa sunat lagi bagaimana? Puasa sunat setiap minggu sekali seperti puasa hari isnin dan puasa hari khamis. Ah ha, ni dia para jemaah sekalian. Yang kita masyarakat Melayu kita bilang apa? Puasa Senin Khamis. Ah ha, tu dia. Ini sunnah para jemaah sekalian ya. Inilah dia beberapa puasa-puasa yang sunnah. Bagaimana pula puasa yang makruh? Oh makruh pun ada juga ke? Aduh. Ha ya. Makruh pun ada juga para jemaah sekalian. Ha ya. Macam mana puasa yang makro? Ha, seperti mana pada hari Jumaat saja, dia nak puasa hari Jumaat saja, ataupun dia nak puasa pada hari Sabtu saja, ataupun dia nak puasa pada hari Ahad saja. Ha, ini makro para jemaah sekalian, ya makro. Dan juga ada penjelasan memperjelaskan, ya puasa pada hari Jumaat saja makruh kerana dikhawatirkan dapat melemahkan amalan-amalan yang selayaknya dilakukan pada hari Jumaat. Hari Jumaat, ya. Ah, seperti orang beribadah pada malam Jumaat Malam Jumaat setelah masuk waktu Maghrib Dan juga hari Jumaat Ia merupakan apa? Hari kebesaran umat Islam Yaumul Jum'ah sayyidul ayyam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dengan adanya berkat pada hari Jumaat tersebut ada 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 beberapa wirid-wirid amalan-amalan yang mana digalakkan kita untuk membacanya contoh malam Jumaat digalakkan kita baca surah kahfi malam Jumaat digalakkan kita baca surah Yasin malam Jumaat digalakkan kita baca tahlil malam Jumaat kita digalakkan baca selawat kata kepada, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya ni apa para jemaah sekalian malam Jumaat ini malam special maka disunahkan kita beribadah pada Allah taala kerana ia berubah, kerana ia merupakan apa malam yang special dalam hadis disebutkan kalailatul azhar seperti malam orang yang mendapat bunga Malam yang Buat ma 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 masuk bunga tu apa Malam yang harum Wangi Malam yang cantik Malam mustajab Kita berdoa Sebab itu Sebahagian besar Dari para alim ulama Kalau malam Jumaat Mereka mesti baca maulud Kenapa para jemaah sekalian Sebab hari tersebut Hari mustajab hari yang sangat sangat baik hari yang hari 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 yang sangat sangat mulia jadi untuk mendapatkan kemuliaan daripada Allah Taala melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab itu mereka membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ha kata begitulah dia para jemaah sekalian ya yep. dan juga disunahkan pada hari Jumaat pagi kita apa kita apa membaca surah apa membaca surah kahfi para jemaah sekalian sudah hukumnya ha, ya yeah. dan juga disunahkan kita apa pada hari apa nama pada hari apa nama pada hari uh, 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 jumaat para jemaah sekalian selepas daripada kita apa selepas daripada kita solat asar disunahkan kita membaca apa para jemaah sekalian membaca selawat ke atas nabi SAW Selawat bagaimana? Disunahkan kita baca selawat tersebut Baca sebanyak 70 kali Ataupun kita baca sebanyak berapa? Sebanyak 100 kali ha, ah, yeah. ya. Kalau kita baca 70 kali Maka dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah SWT Sebanyak 70 tahun Kalau kita baca kalau kita baca seratus kali, maka Allah subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita se selama seratus tahun. Apa selawat dia? Allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. إني صلاه اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما baca setiap hari jumaat selepas asar habis dari solat asar kita baca ya jangan tak solat asar solat asar dulu baru baca selawat ini ah ha, sebanyak 70 kali ataupun 100 kali ha, ya kalau fadilatnya kalau kita baca 70 kali Allah taala ampunkan dosa kita selama 70 tahun kalau kita baca seratus kali Allah ampunkan dosa kita selama seratus tahun ha, Begitu dia para jemaah sekalian Ya Begitulah dia Dan diperjelaskan juga para jemaah sekalian Ya uh, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan la yasum ahadukum yaumal الجمعة ah illa an yasuma yauman qablahu au yauman ba'dahu janganlah kamu semua berpuasa pada hari jumaat Kecuali jika kalian akan berpuasa Satu hari sebelumnya Ataupun satu hari setelahnya Berarti apa? Jangan hari Jumaat dia jangan puasa Kalau boleh nak kalau boleh nak puasa Khamis Jumaat uh, Ataupun kita puasa Jumaat Sabtu Ah ha, Gitu dia Para jemaah yang dirahmati Allah Tapi Apa yang saya faham Para alim ulama suka sekali puasa sunat Seperti tiap-tiap bulan 13, 14, 15 daripada Daripada tarikh hijrah ya tarikh Islam ataupun puasa Isnin Kamis Isnin Kamis Isnin Isnin Kamis ah ha, begitulah dia para jemaah sekalian ya baik apa lagi uh, apa nama puasa tu makruh bagaimana diperjelaskan puasa pada hari Sabtu sahaja atau hari Ahad sahaja hukumnya adalah makruh. Kenapa makruh? Kerana orang-orang Yahudi meng apa mengagungkan hari Sabtu dan orang-orang Nasrani mengagungkan hari Minggu sebagaimana sabda Rasulullah la tasumu yauma sabti illa fi ma ifturida alaikum. Janganlah kamu ataupun janganlah kalian semua berpuasa pada hari Sabtu kecuali atas hari yang telah diwajibkan untuk kalian berpuasa. Ha, kalau boleh hari Sabtu ataupun hari Minggu jangan kita puasa. Sabtu dengan Minggu jangan puasa bagi jemaah Minta maaflah minum air sikit bagi jemaah ya. Hmm. Baik, bagaimana pula dengan dengan hukum haram puasa? Ah ha, tadi kita dah pergi pada wajib, kita dah pergi pada sunnah, kita dah pergi pada makruh. Ha, ah sekarang kita bagi pada haram pula. Ya. Haram bagaimana para jemaah sekalian? Ya. Terbagi kepada dua bahagian. Yang pertama, haram dan sah. Lagi satu haram tapi tidak sah. Ah ha, ya. Puasa yang hukumnya haram tapi sah bagaimana? Puasa seorang isteri tanpa izin suami Hmm Oi, macam gitu ke Ustaz? Ya Sebab apabila sudah diijab kabulkan Ya Qabil tu nikaha watazwi jaha bimahril madhkur Aku terima nikahnya dan kawinnya Fulanah binti Fulan dengan mas kahwin tersebut Maka bagaimana? perempuan tersebut telah sah menjadi isterinya yang mana i, i, perempuan tersebut isteri tersebut sudah dibawa tanggungjawab suaminya hmm. sampai sampai kalaulah orang tuanya meninggal suami itu tak izinkan isteri untuk pergi rumah orang tuanya melawat orang tuanya meninggal tak boleh keluar isteri tersebut kalau keluar haram hukumnya langit dan bumi laknat isteri tersebut Ha, tu dia para jemaah sekalian. Ini ketentuan hukum daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ha, tu dia. Bagaimana pula dengan puasa hukumnya haram tapi tidak sah? Ya. Ha, iaitu terjadi kepada bagaimana? Dengan lima macam keadaan. Yang pertama, apa dia para jemaah sekalian? Puasa pada hari raya Aidilfitri. Haram hukumnya dan tak sah puasanya. Seperti tadi saya jelaskan. Tanggal 1 Syawal hari raya pertama Aidul Fitri. Selamat hari raya. Eh kita usah selamat hari raya pula ya. Puasa Syawal hari raya tanggal 1 haram dan hukumnya tak sah. Ya. Yang kedua pula puasa pada hari raya Aidul Adha, hari raya haji tanggal 10 Ha, ya dalilnya dilarang puasa pada dua hari raya ya kerana ada sebuah ada hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada iaitu Serina Abu Hurairah radhiyallahu an memperjelaskan anda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha melarang an siyami yawmain melarang ya puasa pada dua hari apa tu Yaumil Adha wa Yaumil Fitri pada hari raya Aidil Adha dan juga pada hari raya Aidil Fitri. Ya. Dan juga yang ketiga pula Pada jemaah sekalian, ya. Puasa nya puasanya hukumnya haram dan tidak sah iaitu puasa pada hari tasyriq. Tashrik eh, Puasa Tashrik ni apa? Pada tanggal 11 Tanggal 12 Dan tanggal 13 Pada bulan Zulhijjah Ini tiga-tiga tarikh Adalah umat Islam Melaksanakan ibadat haji Mereka akan melontar Tiga jamrah Tanggal 11 melontar Jamrah Ula Usta Aqabah Tanggal 12 Ula Usta Aqabah Tanggal 13 Ula Usta Aqabah Selesai mereka buat ni semua Mereka akan masuk kembali ke kota Mekah Dan mereka akan apa? Mereka akan melaksanakan ibadah umrah Bagi yang melaksanakan haji ifrat Ya Yang yang seperti apa Ataupun yang tidak melaksanakan haji ifrat Haji tamatuk Haji kiran Mereka dah siap-siap untuk apa? Untuk keluar daripada kota Mekah Iaitu mereka melaksanakan tawaf wadah Tawaf selamat tinggal Gitu dia para jemaah sekalian Ya Baik, dalil dilarang berpuasa pada hari tashrik di, adalah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yaitu Serina Abdullah bin Amr radhiyallahu uh, an beliau Nabi bersabda apa? Ayyamu tashrik ayyamu aklin wa syurbin wa salat fala yasumanna fiha ahad kata. Ha, ya. apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Maksudnya ialah ya ialah uh, apa nama uh, hari tashrik adalah hari yang diperbolehkan kita apa makan aklin wasyurbin minum wasala dan ibadah solat fala yasumanna kata Nabi sallallahu alaihi wasallam maka janganlah ya, jang, mak, maka janganlah ada satu pun daripada kalian yang berpuasa fiha ahadun ya wala yasumanna fiha ahadun maka janganlah ada satu pun daripada kalian yang berpuasa ha okey baik kita teruskan sikit lagi pada jemaah sekalian ya hampir-hampir kepada jam 6 uh, jam 9.45 dah tak apa puasa yang apa puasa yang haram tapi tak sah ya dia haram puasanya dan puasanya tak sah. Apa lagi iaitu setelah pertengahan bulan Syakban dari hari 16 hingga akhir bulan. Ha, ya, yeah? ada ulama jelaskan apa? Haram puasa jangan. Kalau nak kita nak puasa Syakban, ah, sekarang ni sempat buat puasa. Ha, yeah? Yang ya. Dan kelima pula dijelaskan apa? Puasa yang haram, ya yeah? puasanya hukumnya haram dan tak sah. Apa dia? Puasa pada hari Syak apa tu syak? Apa tu syak para jemaah sekalian? Ni bukan syak bahasa omputeh tau. Tak. Ini bukan syak ikan josu, syak tu bukan. Ini bahasa Arab syak. Apa maksud syak? Shin kaf. Apa? Hari tu ragu-ragu. Biasanya bila tu para jemaah sekalian? iaitu tanggal 30 Syakban. Ha. Kerana pada tanggal 30 Syakban inilah ya, biasanya orang Islam mereka tunggu khabar. Apakah akan terjadi Ramadhan besoknya? Ataupun mereka apa? Mereka melihat anak bulan hilal. Ada tak ada? Ah, ha, macam tu bagi jemaah sekalian. Ya. Akan tetapi masih diragukan. Haa, itulah yang dimaksudkan apa. Ya. Uh, mereka uh, lihat hilal, anak bulan. Crescent moon. Eh, bulan sabit para jemaah sekalian. Ya. Uh, bulan sabit, hilal. Atau yang melihat termasuk orang-orang yang tidak diterima kesaksiannya di hadapan hakim seperti anak kecil dan perempuan. Ha, ya, maksudnya apa? Budak kecil dia bilang, "Eh, besok puasa lah." Anak kecil maksud anak kecil ni anak yang belum balir belum mumayyiz. Balir belum cukup umur Mumayis tu bagaimana? Dia belum tahu lagi Apa? Nak makan sendiri pun tak boleh ya Tak tahu nak bezakan Senang cakap Mumayis ni bagaimana? Pakcik Jumat sekalian Awak kasi racun dengan awak kasi coklat. Dia tak tahu nak beza kan tau antara coklat dengan, dengan racun. Dua-dua dia nak minum ataupun dia ambil racun dan minum ataupun dia ambil coklat makan. Ha, ini nama dia memayai para jemaah sekalian. Ya. Ha, maka inilah dia lima-lima hukum yang diperjelaskan tentang puasa wajib, makro, sunat dan haram ya. Empat hukum lima pula. Itulah ha, gitulah dia para jemaah sekalian ya. Baik para jemaah yang dirahmati Allah. Uh, saya rasa uh, alhamdulillah banyak juga ya kita dapat baca kitab ni bagus alhamdulillah ya ha uh, jadi insyaallah saya rasa saya cukupkan sampai di sini pengajian kita para jemaah sekalian insyaallah nanti besok besok hari Rabu oh, ya yeah, besok hari Rabu saya pimpin solat maghrib di masjid Khalid, ha uh, boleh ya yeah, besok hari Rabu seperti mana yang saya dah jelaskan hari Rabu insyaallah pengajian kita ni ya yeah, kita uh, apa pengajian marhaban ya Ramadan ini Ya, kita akan teruskan hari Rabu uh, sekitar jam 7.45 insya-Allah. Ya, 7.45 insya-Allah. Live streaming juga nanti insya-Allah ya para jemaah sekalian. Baik, terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Ya, sama Alhamdulillah walaupun kita tak dapat jumpa, ya kita dapat melaksanakan pengajian ni secara live streaming. Syukur Alhamdulillah. Ya, ha, ada jemaah tanya, ustaz-ustaz ini ke, apa, pengajian ni hari-hari ke? Hari-hari sepanjang bulan Syakban ni, hari-hari saya buat Sabtu Minggu pun saya buat kepada jemaah kalau lah katakan Sabtu Minggu saya keluar, aa, saya akan saya akan balik awal kalaupun mungkin Sabtu minggu tu saya apa nama saya saya apa uh, ziarah family saya ke apa kan uh, saya akan balik awal ataupun saya akan melaksanakan live streaming di rumah family saya tersebut. Uh, begitulah dia para jemaah sekalian ya dan lagi satu ada saya dapat uh, apa nama saya dapat WhatsApp ya daripada beberapa jemaah jemaah yang ikut pengajian saya ini secara live streaming ya. Uh, Ustaz mereka tanya ya ustad kalaulah katakan kita ni nak uh, hadiahkan kepada ustaz ya sebab ustaz mereka jelaskan ya sebab ustaz mengajar ya jadi uh, ustaz pun perlukan keuangan... ya ha, dia begini para jemaah sekalian ya ha, ini saya kasih tahu awak terus terang ya uh, sebelumnya saya minta maaf banyak-banyak ya ha, saya mengadakan pengajian ya kuliah baik pada selepas maghrib ataupun selepas isyak bukanlah artinya untuk saya nak kumpul duit tidak para jemaah sekalian jauh sekali daripada perbuatan tersebut na'uzubillah min talik ya ha, cuma setiap kali bila saya mengadakan pengajian saya akan menggunakan uh, platform saya platform saya adalah organisation saya iaitu organisation Majlis Rasulullah Singapura ya sebab ini majlis Rasulullah Singapura kita dah ada permit daripada government ya registration of society ha, jadi di situ juga kita letakkan number handphone ha, sesiapa kalau nak memberi sumbangan kepada majlis Rasulullah jadi boleh pay now ke majlis Rasulullah ha, ya ha, macam mana pula ya saya faham terima, apa saya banyak-banyak terima kasihlah ya kepada para jemaah yang ber, yang bertanya tentang tentang keuangan saya ya memanglah siapa saja pun akan terjejas dalam keadaan covid ini ya tapi saya mohon pada Allah taala saja para jemaah sekalian agar Allah Subhanahu wa taala berkatkan rezeki saya jadi jawapan saya beginilah saya terima kasih banyak-banyak kepada para jemaah yang mungkin memberikan perhatian ya. Terima kasih banyak-banyak ya para jemaah, murid-murid, ahli keluarga ya. jadi jawapan saya kepada jemaah yang tanya tu kalau sekiranya awak ada keuangan lebih yang awak nak hadiahkan pada saya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan saya doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membalas rezeki awak dengan seberkat-berkatnya insya-Allah. Ya. Ah ha, jadi uh, kalau awak nak memberikan hadiah kepada saya, awak boleh penau pada saya lah senang. Ya. Penau pada saya sudah sekarang semua banyak pakai penau para jemaah sekalian ya. Ha, jadi penau pada saya macam mana? Ha, awak boleh apa? Uh, penau melalui handphone number saya ya ah iaitu number handphone saya 84447405 ah ha, saya ulang sekali lagi ya 84447405 ah ha, cuma itulah ya kalau katakan awak dapat info pada saya mungkin awak boleh WhatsApp saya lah ya beritahu pada saya ustaz ini ada sedikit uh, hadiah untuk ustaz ha jadi insyaallah sesiapa sahaja ya yang aa, membantu majlis Rasulullah membantu saya ataupun sekadar mengikuti pengajian ini saja ya aa, saya doakan mudah-mudahan ilmu kita ini sebab ilmu ni bukan milik saya bukan milik awak milik Allah jadi kita sama-sama berdoa Allah memerintahkan Allah mewajibkan kita untuk menuntut ilmu daripada lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari ini dijadikan ilmu yang berkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan dapat kita amalkan dan juga mudah-mudahan dengan apa ilmu yang kita ada ini mudah-mudahan di yaumil mahsyar kelak Allah Subhanahu Wa Taala satukan kita di bawah payung Nabi Muhammad Sallallahu ya? Alaihi Wasallam, dan juga mudah-mudahan dengan ilmu yang ada ini. Ya? rezeki yang ada ini Allah berkatkan kehidupan kita, berkatkan diri kita, berkatkan rumah tangga kita, berkatkan anak cucu kita, berkatkan keturunan kita, berkatkan rezeki kita dan mudah-mudahan Allah ampunkan dan Allah ampunkan semua dosa-dosa kita dan makbulkan semua hajat-hajat kita. Ha, begitulah amin Allahumma amin ya Allah amin Allahumma amin ya Allah terima kasihlah kepada para jemaah yang bertanya kepada saya terima kasih banyak-banyaklah ya. hanya Allah sajalah yang dapat membalas budi baik para jemaah sekalian ya inilah yang boleh saya sampaikan mudah-mudahan kita semua diberkatkan oleh Allah taala dan insya-Allah kita jumpa besok insya-Allah jam 7.45 malam insya-Allah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم إنا نسألك زيارة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمان من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب رب العالمين سكيان وبالله توفيق والهداية وبالرضا والعناية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته